السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله

Dialah Tuhan kita, dialah Tuhan yang menghidupkan kita dan mematikan kita. Hidup kita ini sentiasa di dalam genggamannya. Kekiri kata Allah, kekirilah lah kita. <coughs> Kekanan kehendak Allah, kekananlah kita. Itulah Allah, Tuhan yang maha agung lagi maha perkasa yang memerintah alam ini termasuk kita. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang ummi. Nabi yang telah menunjukkan kepada manusia jalan yang terang benderang agar dengan itu mereka melaluinya agar sampai ke destinasi yang akan mengembirakan mereka. Muslimin dan muslimat yang saya kasih sekalian. Hari ini 13 hari bulan 11 2025. Kita teruskan lagi bicara kita dalam mentadabur ayat-ayat Al-Quranul Karim. Hari ini kita sampai kepada ayat yang ke-42 dari surah Az-Zumar. الله سبحانه وتعالى برفرمان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى Inna fi dhalika la ayatin li qaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Maksudnya Allah yang menguasai segala-galanya. Ia mengambil dan memisahkan satu-satu jiwa dari badannya. Jiwa orang yang sampai ajalnya semasa matinya dan jiwa orang yang tidak mati dalam masa tidurnya kemudian ia menahan jiwa orang yang ia tetapkan matinya dan melepaskan balik jiwa yang lainnya ke badannya sehingga sampai ajalnya yang ditentukan sesungguhnya yang demikian itu mengandungi tanda-tanda yang membuktikan kekuasaan Allah bagi kaum yang berfikir ia ini hendak memahami Muslimin dan muslimat yang berbahagia. Kemarin telah kita bicarakan sedikit ayat ini. Telah saya sebutkan kemarin bahawa ayat ini menceritakan tentang bagaimana Allah Ta'ala membahagikan kematian itu kepada dua yaitu kematian yang hakiki, yaitu mati di mana rohnya dicabut keluar daripada jasadnya dan tidak dikembalikan semula ke tubuhnya. Maka orang itu mati, keluar daripada alam dunia, masuk ke alam barzakh. Yang keduanya mati juga. Allah Ta'ala keluarkan juga rohnya daripada tubuhnya tetapi Allah benarkan ia kembali semula ke badannya. Maka itulah orang yang tidur. Apapun, kedua-duanya mati. Sebab itu dalam ayat ini Allah menggunakan istilah yatawaffa al-anfus. Makna yatawaffa itu wafa artinya menyempurnakan. Artinya roh orang itu dicabut daripada tubuh badannya secara sempurna. Cabut memang cabut. Kemudian ada yang tidak dikembalikan, ada yang dikembalikan semula ke tubuh badannya. Kata Allah, "Ini merupakan tanda kekuasaan Aku," kata Allah. Supaya manusia berfikir bahawa dialah Tuhan manusia itulah hambanya. Yang mana hidup matinya berada dalam genggaman Allah. Manusia tak boleh berlagak apabila dia baca ayat ini. Manusia tidak boleh menongkat langit apabila dia baca ayat ini. Sebab apa? Sebab Allah Ta'ala boleh mengeluarkan roh manusia daripada tubuh badannya. Ada yang dikembalikan, ada yang tidak dikembalikan. Semuanya berada dalam genggaman dan kehendak Allah. Ketika itu manusia akan merasakan bahawa betapa kerdilnya dirinya di hadapan Allah. Kerana hidup matinya berada dalam genggaman dan kehendak Allah. Kalau Allah mahu orang itu mati hari ini sesehat, mana pun dia akan mati. Kalau Allah mahu orang itu terus hidup. Walaupun hidupnya hanya mendapat bantuan daripada tiup-tiup getah yang dimasukkan ke dalam hidungnya. Allah kata orang ini hidup, dia akan terus hidup. Begitulah kekuasaan Allah. Dan begitulah kelemahan manusia. Bila kita baca ayat ini, tuan-tuan, baru kita faham mengapa Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar kita satu doa yang sayu sayugia untuk kita amalkan. Pesan Nabi kepada kita idza awa ahadukum ila firashihi falyanfut firashahu bidakhili izarahu. Jika salah seorang di antara kamu mendatangi tempat tidurnya, maka hendaklah ia mengibas bahagian dalam selimutnya. Kerana ia tidak mengetahui apa yang menimpa tempat tidurnya setelah ia bangun di waktu yang lalu. Ini pesanan yang pertama. Bila kita tidur, jangan terus tidur. Selimut kita tu buka, kibaskan di atas katil kita tu. Kerana kita tak tahu mungkin ada kalau jengking duduk berteduh bawah selimut tu mungkin ada lipan mungkin ada pijat-pijat dan apa saja yang boleh membahayakan kita mungkin berada di atas katil kita nabi pesan supaya kibas-kibaskan dahulu sebelum kita tidur nabi tambah lagi tsumma yaqul kemudian daklah dia berkata ini yang penting apa dia bismika rabbi tu janbi Bismika Rabbi wa da'tu janbi wa bika arfa'uhu. Dengan menyebut namamu, wahai Tuhan, aku rebahkan tubuhku dengan namamu. Dan dengan nama pula aku akan bangun. In amsakta nafsi farhamha. Maka jika engkau menahan rohku, yakni mematikannya, maka kasihanilah ia. Wa arsalta fa fadhha bima tahfazu bihi Dan jika engkau melepaskan semula roh yang engkau cabutkan daripada tubuhku, yang ini kau izinkan dia kembali semula ke badanku, maka jagalah ia. Sebagaimana engkau menjaga hamba-hambamu yang soleh ini doa yang diajar oleh nabi sallallahu alaihi wasallam apa dia ya allah dengan namamu aku labuhkan tubuhku di atas hilang ini aku rebahkan ia ya allah dan dengan namamu juga akan ku angkat tubuh ini bangun kembali semuanya dengan kekuasaanmu ya allah maka sekiranya roh yang engkau cabut daripada tubuhku ketika tidur ini engkau tidak kembalikan roh itu artinya aku mati dalam tidur farhamha maka rahmatilah roh itu ya Allah di sini menunjukkan betapa pentingnya kita mengambil wuduk dahulu sebelum tidur kerana apa kerana ketika kita tidur kita tak tahu mungkin roh itu tidak kembali semula Andai kata roh ini tidak kembali semula, Ya Allah, ke tubuh ini setelah kau mencabutnya, farhamha. Maka rahmatilah ruh itu. Tetapi sekiranya engkau kembalikan semula ruh ini kepada tubuhnya. Fahfazha. Maka pelihara lah ya Allah. Tubuh ruh ini. Bima tahfadu ibadaka solihin. Seperti mana engkau menjaga hamba-hambamu yang soleh. Ini amalan yang diajar oleh Nabi yang serentak menarik jiwa kita dan perasaan kita supaya mengingati semula akan kematian. Manusia ni tuan-tuan bila dia buat amalan begini setiap hari dia akan teringat bahawa setiap hari dia mati. Bila setiap hari dia mati maka dia akan mengajar dirinya tentang ingat kepada mati. Bila manusia ingat kepada mati tuan-tuan maka manusia itu akan jadi orang yang baik. Dia akan sentiasa menyediakan untuk dirinya persiapan-persiapan untuk bertemu dengan hari kematian. Jangan kita tidur hanya sekadar bangun lelap mata berdengkur. Lepas tu bangun pagi besok bekerja dan sebagainya. Dan lebih menakutkan bangun buat maksiat pula. Sebab apa? Sebab mati itu sebenarnya roh kita telah pun dikeluarkan daripada jasad kita. Hanya dengan rahmat Allah dia kembalikan semula roh itu ke badan kita. Tuan-tuan. Apabila kita tidur, roh kita keluar. Dan orang yang telah mati secara hakikat pun rohnya keluar juga. Jadi persoalan yang dibahaskan oleh para ulama ialah Bolehkah roh orang yang mati itu bertemu dengan roh orang yang masih hidup itu? Sebab kedua-duanya tidak berada dalam sarungnya. Sarungnya ialah tubuh badan manusia itulah. Apakah boleh mereka itu bertemu? Tuan-tuan, berdasarkan kepada hadis-hadis Nabi SAW, memang roh itu boleh bertemu roh orang yang tidur keluar daripada jasadnya boleh bertemu dengan roh orang yang telah mati secara hakikat ini berdasarkan kepada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis ini riwayat Imam Muslim itu hadis yang sahih ada seorang sahabat Nabi bernama Tufail bin Amr dia ni orang Yaman. Selepas Nabi berhijrah ke Madinah. Tufil bin Amr antara orang yang awal-awal masuk Islam. Telah meninggalkan bumi Yaman. Menuju ke Madinah. Bersama dengan orang-orang Islam daripada Yaman. Sebab nak bantu Islam di, di Madinah. Bila sampai di Madinah. Iklim di Madinah itu tidak sama dengan iklim di Yaman. Ini menyebabkan ramai di kalangan mereka itu yang jatuh sakit. Ada seorang lelaki yang berhijrah dari Yaman bersama beliau jatuh sakit dan tak mampu nak menahan kesakitan itu. Lalu fa akhadha masaq qalahu fa qata abi habirimi. Dia bunuh diri. Dia ambil pisau, dia potong urat dia sebab tak tahan dengan sakit maka itu namanya bunuh diri. Maka bila telah mati orang ini, sahabat ini mati tuan-tuan, kerana tak tahan dengan kesakitan, diambilnya pisau, dipotongnya, ogat di tangannya, meninggal, maka dikebumikan. Pada malam itu tuan-tuan, atau Felo bin Amr di mana dia lihat kawannya yang tadi itu yang mengerat uratnya itu dia lihat dalam mimpi. Farahu wahai atuhu hasana. Dia lihat keadaan sahabat dia tadi itu dalam keadaan baik. Warahu muqtiyan biyadahi, yadahi fakola lahu dan dia juga lihat keadaannya baik, tubuh badannya baik, cuma tangannya itu yang tempat dia potong tadi itu berbalut. Lalu Tofil bin Amr, rohnya bertanya kepada roh sahabat yang tadi itu, ma'sana 'abika rabbuka apa tuhan kau telah buat pada kau kau kan mati dalam keadaan mengelat urat tangan kau sekarang bila kau dah masuk ke alam barzakh ma'sana rabbuka ma'sana 'abika rabbuka apakah tuhan kau telah lakukan kepada engkau maka roh itu berkata ghafarli bihijrati ila Nabi sallallahu alaihi wasallam allah telah mengampunkan aku dengan sebab aku sanggup berhijrah ke Madinah untuk membantu nabinya. Artinya berkat dia sanggup tinggalkan kampung halamannya berhijrah ke Madinah sebab nak bantu nabi. Walaupun dia mati dengan mengerat ugat tangannya Allah telah ampunkan dosanya. Ini perkabaran yang diberikan oleh roh orang yang telah mati pada orang yang masih hidup. Maka faqala maka Tufail bin Amr pun berkata, "Mali araka mughatiyan yadayka?" Mengapa aku tengok tangan kau tu berbalut? Faqala li lan lan nusliha minka ma afsatta. Maka dia berkata, "Tangan aku ni berbalut sebab dikatakan kepada aku kami tidak akan baiki apa yang kau telah rosakkan. Artinya dosamu kamu, kami ampunkan tetapi tangan itu kamu yang rosakkan sendiri. Maka yang itu kami tak baiki. Faqassaha tufail ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tufail bin Amr bila terbangun daripada tidur terus beritahu Nabi akan kisah ini. Kisah berjumpa dengan kawannya tadi bangun dalam keadaan tubuh badannya yang cantik cuma tangannya berbalut. Bila ditanya macam mana? Allah telah ampunkan dosa aku. Kerana aku sanggup berhijrah ke Madinah al Munawwarah, Tinggalkan kampung halaman sebab nak bantu Nabi. Itu berkatnya hijrah. Apa kata hmm. Nabi tuan-tuan? Maka Nabi berkata, Allahumma waliyadai faghfir, ya Allah. Pada dua tangannya itu yang berbalut itu, ya Allah, ampunkan dosa dia. Artinya, Allah Ta'ala telah ampunkan segala dosa-dosanya. Cuma dua tangannya itu Allah Ta'ala tak baiki. Sebab dia rosakkan sendiri. Maka Nabi kata, yang itu pun ampunkan juga ya Allah. Daripada hadis ini menunjukkan bahawa roh orang yang telah mati boleh bertemu dengan roh orang yang masih hidup. Cumanya roh orang yang telah mati itu selepas bertemu, Allah tak benarkan ia masuk ke dalam badannya kembali. Roh orang yang masih hidup tetapi tidur, memang ia keluar daripada jasadnya. Tetapi Allah benarkan ia kembali. Hadis tadi menjadi dalil bahawa roh manusia hidup dan roh orang yang telah mati boleh bertemu. Tuan-tuan yang dihormati sekalian. Ruh orang-orang yang mati ini, dia datang kepada kita tuan-tuan disebut atas beberapa tujuan ya atas beberapa tujuan yang pertama tadi kita tengok antara tujuannya tadi kita sebut dia nak beritahu bahawa ya dia nak beritahu bahawa apa bahawa dia berada dalam syurga keadaannya selamat keadaannya selamat ya yang kedua ia nak memberikan semangat kepada kita. Supaya terus berjuang. Supaya terus mengamalkan agama. Sebab apa? Sebab dia sudah dapat apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di alam sana. Tuan-tuan, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda dalam satu hadis yang sahih daripada daripada Aisyah. Layab qab ba'di minan nubuwa syai'un illa al-mubashirat. Tak ada lagi selepas aku kata Nabi daripada kenabian. Melainkan mubashirat, melainkan kabar-kabar daripada mimpi. Qalu ya Rasulullah wa mal mubashirat. Apakah itu mubashirat, kabar-kabar gembira yang datang tu ya Rasulullah? Ar-ru'ya Nabi kata, mimpi yang betul, mimpi yang benar. Ya rahar yang melihat akannya oleh seorang lelaki yang soleh. Jadi tuan-tuan yang dihormati sekalian, inilah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Inilah kehebatan Allah, keagungan Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala muliakan roh ini. Allah Taala muliakan roh ini supaya menjadi pengajaran kepada kita semua. Ya, supaya menjadi pengajaran kepada kita semua supaya mempersiapkan diri kita sebelum kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, roh kita ini dalam satu hadis ya, riwayat Imam Abu Hurairah. Nama Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menyebut innal mu'mina idza kubida atadhu al malaikatu rahma bi jaziratil bayda bi hariratil bayda. فيقولون اخرجي إلى روح الله فتخرج كأطيب الريح المسك حتى إنه ليناوله بعضهم بعضا فيسمونه حتى يأتون بباب السماء فيقولون ما هذه الريح الطيبة التي جاءت من الأرض ولا يأتون سماء إلا قولوا مثل ذلك كأتنبي ومؤمن أبو بلاء ملائكة nak cabut nyawa dia. Maka malaikat akan kata, Oh, ruji ila rohillah. Wahai roh, keluarlah engkau daripada tubuh badan itu. Keluar. Maka roh itu akan keluar. Ini roh orang mukmin. Patah ruju atyabi ril misk, Dia akan keluar. Dan bahunya sangat harum semerbak. Seperti bahunya misk, Sehingga bila dia lalu tu roh itu nak dibawa ke langit. Setiap sampai ke pintu langit, malaikat akan bertanya. Malaikat akan bertanya, "Ma hadhihi rih ath allati bil ard?" Ini bau apa yang sangat harum ni yang datang daripada bumi? Maka malaikat bagi tahu itu roh si fulan bin si fulan. Roh ini akan dibawa ke langit dengan harum cantik semua malaikat cium. Ya, Walayatuna saman illa qalu misla zalik. Roh ini setiap langit yang dia lalu malaikat akan cium harumnya bau dia. Dan mereka bertanya ni roh siapa? Roh siapa? Dan ada satu lagi tuan-tuan disebut dalam hadis ini hatta yaktu nabi arwahul mukminin. Sehingga roh yang dicabut tadi datang berjumpa, dia naik ke langit, naik ke langit sampai di satu tempat di mana Allah mengumpulkan roh orang-orang mukmin di langit. Bila sampai di sana mereka berjumpa roh orang yang baru mati. Berjumpa dengan roh orang-orang mukmin. Falahum asyaddu farahan bin alil ghaib bin Roh orang-orang mukmin yang dah lama berkumpul di situ merasa sangat gembira. Kenapa? Gembira kerana datang roh yang baru kepada mereka. Mereka merasa gembira seolah-olah mereka nak berjumpa dengan orang yang dah lama mereka tak jumpa. Fayaqulun maka roh itu berkata, "Ma fa'ala fulan." roh orang-orang mukmin yang dah lama berada di situ bertanya kepada roh yang baru. Si Fulan bin Si Fulan, apa dia buat dekat dunia? Dia akan tanya anak dia, kenal anak aku, namanya ini, ini, apa dia buat? Kau kenal tak bapa aku, namanya ini, ini, apa dia buat dekat dunia? Roh orang mukmin bertanya kepada roh yang baru datang. Faya kulun, maka malaikat memberkata kepada mereka, da'u atas istari, biarlah kawan kita tu berehat. Dia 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 baru sampai sini fa inna kana fi dunya dia ni masih lagi pening dengan dunia biar dia rehat dulu man di alam roh itu mereka pun ada lagi perih kemanusiaan biarkan kawan kita rehat dulu maka roh yang baru datang itu berkata qad mat orang yang kau sebut itu telah mati ama atakum apakah roh itu tak datang berjumpa kamu di sini aku mati, aku datang berjumpa kamu. Apakah orang yang kamu sebut tadi, yang mana dia di dunia telah mati, dia tak datang jumpa kamu? Faya kulun zuhi babi ila ummi ila Nampaknya kalau dia tak datang jumpa kita kat sini, bermakna rohnya telah dibawa ke hawiah. Mana hawiah tu apa tuan-tuan? Maknanya dia dibawa ke ke bumi. Dibawa ke ke dalam bumi. Diletakkan di sana. Itu yang Allah Ta'ala sebut. Kalla inna kitab fujari lafi Orang-orang yang kafir, orang-orang yang durhaka pada Allah ini. Ruhnya tidak boleh naik ke langit. Sebab itu tidak boleh berjumpa dengan orang-orang yang roh, orang-orang soleh di sana. Tetapi dibawa masuk ke dalam bumi. Di sijin. Sebab dia tak lepas naik ke atas langit. Sebab itu dia tak boleh berjumpa dengan roh orang-orang yang beriman Ya Allah Ta'ala kumpulkan di langit Di sini menunjukkan bahawa Roh ini masih lagi mengambil berat Nak tahu Tentang perkembangan saudara-saudara Di dunia ini Kerana itu tuan-tuan Kalau kita merindui Seseorang yang telah pergi kita bersama-sama kita di dunia ini Buat amal soleh Agar nanti kita dapat bertemu Dengan dia Setelah roh kita dicabut dapat berkumpul di sana semula tapi anda kata yang pergi itu soleh yang baru pergi ini tidak soleh jahat maka roh ini tidak akan bertemu di sana bahkan dia akan dicampakkan ke dalam hawiyah iaitu di dalam perut bumi diseksa di sana dan dia tak sampai ke langit ya disebutkan dalam sini dalam hadis ini wa ammal kafiru fatatihil malaikatul azab bil mish. Wa yaqulun ukhruji ila lah Ada peruh orang kafir. Dia akan dicabut oleh malaikat dengan ganas. Lalu dikata, "Keluarlah engkau wahai roh menuju ke kemurkaan Allah." Fatakhruju ka antani riin jifa. Roh itu keluar dalam keadaan baunya terlalu busuk. Fayuz hababihi ila babil ard dan dibawa pergi ia ke pintu bumi di dalam sana. Tak boleh jumpa dengan orang-orang yang soleh. Karena itu tuan-tuan, jangan kita bermain-main hidup atas dunia ini. Roh orang yang soleh di sana, kalau bapa kita soleh, dia akan tanya orang-orang beriman yang baru meninggal dunia, macam mana anak aku di dunia? Dia akan tanya. Jadi tuan-tuan yang dihormati sekalian daripada perbincangan kita ini dapatlah kita faham. Allah itu maha berkuasa. Dia memerintah kita sewaktu kita hidup. Dan sewaktu kita telah mati pun, kita masih lagi berada dalam pemerintahan Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan kekuasaan Allah, tuan-tuan. Ya, dengan kekuasaan Allah, Allah Ta'ala dapat dapat memerintah kita suatu kita hidup mahupun suatu kita telah mati. Maka dengan sebab itu sama-sama kita memperelokkan akhlak kita. Sama-sama kita memperelokkan amal ibadat kita. Supaya kita nanti akan dimuliakan roh kita di dunia dan juga nanti di negeri akhirat. Itu sajalah yang dapat saya sampaikan pada pagi ini mudah-mudahan ada kebaikannya aku lu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh